sejahtera tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian. Setelah sekian lama menyepi daripada YouTube dan setelah saya menerima begitu banyak mesej daripada semua, tak kurang daripada 50 mesej yang saya dapat bertanya tentang progres untuk video-video yang terkini, yang terbaru. Jadi untuk itu saya, Masa Bayu, akan mengupas lagi untuk episod yang seterusnya berkaitan dengan akhir zaman. Semenjak daripada siri yang terakhir yang telah saya buat waktu saya di Greek di Athens, saya telah menumpukan masa untuk membuat pembangunan beberapa program yang lain. Jadi untuk itu saya tak dapatlah nak teruskan buat sementara waktu tentang apa yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan sekalian. Namun begitu, saya masih lagi meneruskan juga sesi-sesi YouTube untuk perkongsian dengan semua bila ada kesempatan. Jadi hari ini hari di mana dunia sedang mengalami satu suasana yang sangat membingungkan, misteri kepada semua, berkaitan dengan satu wabak yang dinamakan COVID-19 ataupun sebelum itu dinamakan coronavirus, yang telah memberikan impak yang besar kepada sosial masyarakat di seluruh dunia, memberikan impak kepada ekonomi dunia, malah memberikan begitu banyak persepsi-persepsi dan juga menimbulkan begitu banyak cerita-cerita yang semakin jauh tenggelam kepada misteri-misteri dan semakin menjadikan kebingungan kepada orang awam, malah negara-negara yang dikatakan maju, negara-negara yang dikatakan negara moden juga tidak bebas daripada masalah yang sama. Ini satu bencana yang dikatakan bencana dunia yang berlaku dengan begitu pantas dan begitu mengerikan pada skala yang dikatakan pandemik. Disebut pandemik ni maksudnya satu suasana yang menyeliputi seluruh dunia lah. Masalah yang akan diterima bukan hanya pada satu kawasan atau pada satu daerah, pada satu negara, tetapi melibatkan seluruh dunia. Jadi dengan suasana itu, hari ini saya dah kembali ke Malaysia. Saya dah berada di Kuala Lumpur. Untuk makluman yang bertanya dengan saya di mana, saya dah ada di Kuala Lumpur. Dan untuk tempoh berkurung dikatakan tempoh berkurung di mana rakyat-rakyat Malaysia tidak lagi dibenarkan keluar dari rumah sebagaimana kebiasaan. Senyap sepi dah, sudah sepi lah sekeliling. Kedai-kedai mamak dah tak ada lagi dah, mamak saja yang lipat kain, tapi tak ada siapa yang datang macam bagaimana biasa. Begitu juga dengan banyak tempat yang berlaku kekurangan dari banyak sumber-sumber yang asas. Jadi apakah yang dapat saya rungkaikan tentang persoalan yang sedang berlaku pada hari ini? Adakah ianya ada juga kaitan dengan kisah Imam Mahdi? Adakah ia ada kaitan dengan kisah akhir zaman? Maka ini yang datang pada saya, persoalan-persoalan yang bertubi-tubi yang tanya pada saya tentang persoalan akhir zaman. Dan saya juga telah membuat satu grup khusus di Telegram, grup khusus Telegram akhir zaman, yang mana saya menjemput semua untuk berada dalam grup Telegram itu jika ada apa-apa persoalan yang boleh kita bincangkan secara ilmiah, yang boleh kita bincangkan secara bersama, secara langsung. Cuma sedia maklum, saya tidak dapatlah sentiasa menjawab ataupun sentiasa memberikan feedback secara langsung pada Telegram, kerana ada masa saya akan cuba jawab, dan jika ada ruang baru saya akan ada dalam grup tersebut. Tapi saya lalukan juga lah tuan-tuan dan puan mana yang ada Telegram untuk bergabung di Telegram grup akhir zaman. Okey, hari ini apa yang saya nak
kongsikan, dan apa yang boleh kita kaitkan dengan Imam Mahdi berkaitan dengan apa yang sedang berlaku pada hari ini. Saya telah diberitahu oleh ramai kawan-kawan saya yang di luar betapa situasi ini sangat serius, kritikal, dan memberi kesan kepada bukan hanya kepada orang awam tapi juga kepada profesional-profesional, mereka yang terlibat di dalam kajian-kajian perubatan, mereka yang terlibat di dalam kajian-kajian teknologi, ya, pemerintah-pemerintah ataupun kerajaan-kerajaan juga mengalami satu situasi yang sama, iaitu membingungkan, dan mereka masih tercari-cari jawapan tentang bagaimana untuk mengawal ataupun bagaimana nak dilakukan suatu tindakan yang boleh membendung situasi ini, dan apa kaitannya dengan akhir zaman. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, saya telah jelaskan daripada episod-episod yang sebelum ini tentang begitu banyak perkara-perkara yang kita harus lihat dari aspek practicality, selalu harus kita lihat dari segi fakta. Kalau kita masih lagi melihat dari segi aspek yang tidak jelas atau tidak nyata, kita akan sentiasa membuat spekulasi yang menimbulkan lebih banyak lagi misteri-misteri, iaitu misteri di atas misteri, kemudian misteri itu di atas lagi dia misteri, dan kita akan hidup dalam keadaan yang serba-serbi tak tenang lah, dan tidak harmoni. Maka kembali semula kepada apa yang telah saya sampaikan lebih awal, untuk memahamkan situasi pada hari ini adalah satu situasi yang sangat jelas, yang sangat nyata. Walaupun berbagai teori-teori yang telah dibangunkan, katanya COVID-19 ini adalah suatu bencana yang berlaku dari segi aspek yang disebut re-engineering ataupun yang telah dilakukan dalam bentuk senjata biologi lah, ya. Dan ada yang kata ini sebagai satu yang sengaja dibangunkan untuk merosakkan manusia dan sebagainya. Maka jika tidak ada fakta yang jelas untuk menyokong pernyataan tersebut, maka itu hanyalah sebagai suatu spekulasi yang janganlah kita ambil untuk kita hujahkan. Maka itu cara yang akan diambil oleh mereka-mereka yang ingin memahami persoalan akhir zaman, iaitu berbalik kepada realiti. Realiti ni apa yang dapat kita lihat di sini? Realitinya dia telah menyerang seluruh umat manusia di seluruh muka bumi. Tidak ada satu negara, tidak ada satu bangsa pun yang terlepas daripada bencana yang dinamakan COVID-19. Maka ianya bukan sesuatu yang boleh kita spekulasikan siapa punca dia, bagaimana jadi dia, dan daripada siapa yang mulakan. Jadi saling kita menuding jari kepada mana-mana pihak, maka kesannya nanti adalah menambahkan lagi huru-hara di antara satu sama lain. Maka sekiranya kita nak memahamkan tentang persoalan itu, kembali kepada apa yang saya nyatakan tentang Imam Mahdi, ini adalah suatu peringkat untuk kita memposisikan realiti dengan fantasi. Kerana bila kita duduk dalam dunia realiti, maka kita akan jumpa dengan Imam Mahdi dan hubungannya dengan apa yang sedang berlaku. Tapi kalau kita lihat kepada persoalan yang lebih kepada spekulasi ataupun suatu perkara yang berdasarkan kepada satu misteri, maka kita akan jauh daripada memahamkan apa yang sedang berlaku ini dengan Imam Mahdi. Maka Imam Mahdi adalah satu sosok yang sentiasa melihat sesuatu itu berlaku dengan kembali kepada fakta. Maka faktanya, ia tidak hanya menyerang kepada satu peringkat ataupun satu golongan sahaja. Dia menyerang semua golongan, semua peringkat. Bahkan hari ini saya diberitahu di Batu Mukadis juga telah ada kes yang dijangkiti oleh penyakit ini. Kawasan yang begitu tertutup, ya, maksudnya tak ada semua orang boleh masuk ke situ. Kawasan yang hanya orang-orang tertentu saja yang boleh sampai ke situ juga mengalami masalah yang sama. Begitu juga sebelum ni, kalau di negara-negara Afrika tidak dengar situasi begini dah berlaku dah di Afrika. Malah saya dimaklumkan dan berdasar fakta yang diterima, di Eropah juga sangat teruk. Jadi bagaimana Imam Mahdi menangani atau melihat situasi ini jika beliau ada pada hari ini? Apa yang sebenarnya yang sedang berlaku dan bagaimana kita nak kaitkan dengan Imam Mahdi? Saya ingin penjelaskan, inilah saatnya untuk kita memposisikan diri kita bukan hanya pada faktor penerimaan tanpa pelaksanaan. Kita akan ada penerimaan dan pelaksanaan. Dalam arti kata lain, memang cuba tuan lihat sekeliling hari ini.
Apa perkara pertama yang tuan-tuan dan puan nampak? Apa yang tuan-tuan dan puan lihat suasana kita pada hari ini? Sunyi sepi kan? Cuba lihat di langit tu pun, burung pun kurang terbang, ya. Kita lihat suasana manusia pun dah tidak lagi keluar masuk, dah diberikan sekatan. Berlaku satu keadaan yang sunyi sepi. Majlis-majlis kerajaan dah tidak ada lagi. Majlis-majlis yang menghimpunkan keluarga juga dah disekat. Majlis-majlis yang boleh menghubungkan silaturahim di antara kita satu sama lain juga tidak lagi berlaku. Maka kita telah diberikan suatu suasana yang tidak pernah dirasakan oleh manusia pada zaman ini. Zaman di mana berlakunya pengasingan, mengasingkan setiap individu kepada bahagian masing-masing, meletakkan diri masing-masing pada satu posisi saja. Ya, ini kalau dengan keluarga dia sajalah, dia tak boleh keluar. Walaupun mungkin keluarga dia ada lagi di sekampung atau tempat yang jauh daripada di mana dia tinggal. Kalau di Kuala Lumpur contohnya ada keluarga di Belah Utara, dia tidak dibenarkan untuk pergi ke utara, dilarang. Maka ini adalah proses pengasingan, mengasingkan di antara setiap individu dan duduk dalam satu tempat khusus. Dan pada saat inilah permulaan kepada diri masing-masing untuk memahami realiti. Kerana saat inilah yang akan dapat membuka ruang kepada diri masing-masing, ya, untuk align balik semula, untuk kita kembalikan diri kita kepada pemikiran. Ya, kita tidak lagi terikat dengan mana-mana pihak. Mungkin kalau kita pergi dengan kawan-kawan, kita pergi duduk di kedai kopi, kita bersembang, ya, minum teh, ya, daripada pukul 8 malam sampai pukul 2 pagi, sembang. Jadi daripada pertemuan tadi, berbagai-bagai input yang kita perolehi, lagi ramai lagi sambung, ramai lagi yang menambah input. Akhirnya kita tidak dapat jawapan atas realiti yang pada diri sendiri. Kapasiti diri kita tak dapat. Maknanya kita tak tahu apa yang, adakah jawapan yang kita akan buat ataupun keputusan yang kita akan buat, keputusan kita atau keputusan ramai atau keputusan kawan-kawan, kerana kita duduk dalam kelompok yang ramai masa tu. Tetapi kalau itu yang berlaku, maka kita tak akan dapat kenal diri kita. Kita tak akan dapat tahu kapasiti kita. Adakah keputusan yang kita buat adalah keputusan diri sendiri, atau keputusan ramai pihak, atau keputusan orang lain yang kita bawa pada diri kita. Maka proses itu berterusan, maka kita tidak akan dapat membuat keputusan bagi diri sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Bila itu tidak berlaku, maka kita tidak akan dapat memahamkan hakikat tentang akhir zaman secara praktikal. Kenapa saya katakan praktikal? Praktikal ni mesti kembali kepada diri sendiri, dan barulah sampai kepada yang lain. Dalam arti kata lain, berbalik kepada kapasiti kita, baru kita bercerita tentang kapasiti yang lain. Maka saat ini Allah jadikan suatu suasana, kita telah diasingkan daripada yang lain-lain. Kita duduk di rumah bersendirian. Maka saat inilah kita harus mengeluarkan segala kapasiti yang kita miliki, segala situasi yang kita miliki, untuk kita mula menyelami diri kita, mula kita memberikan ruang sepenuhnya pada diri kita untuk membuat sebarang analisa dan keputusan. Sebab tak boleh lagi nak jumpa kawan-kawan tak boleh bagi pendapat lagi, ya. Sesiapa keluarga pun tidak boleh memberikan lagi influence ataupun dorongan, atau memberikan satu influence ni sebut bahasa Melayu apa ya, pengaruh, ya, pada diri sendiri. Tetapi kita yang buat keputusan tersebut, kita yang akan menentukan apa yang kita nak buat. Maka kita kembali kepada diri kita sendiri. Maka inilah permulaan kepada mengenal Imam Mahdi. Maka tuan-tuan dan puan-puan, tidak berlaku sesuatu itu sia-sia. Ingat, saya selalu sebutkan. Maka untuk kita mengenal Imam Mahdi juga adalah perjalanan yang harus kembali kepada diri sendiri. Maka apa yang berlaku pada hari ini adalah satu perkara, satu titik yang kecil yang akan memberikan kita impak yang sangat-sangat luas dan sangat-sangat besar untuk kita mula menyelami diri kita, untuk mula menyedari diri kita wujud di atas muka bumi pada hari ini. Kerana selama ini kita tidak sedar, kita wujud di atas muka bumi ini menjadi alatan kepada pihak yang lain. Kita menjadi suatu wadah kepada orang lain. Maka kita menyampaikan kapasiti orang lain, bukan kapasiti kita.
Kerana kita ni selalu terpengaruh dengan majoriti. Kita terpengaruh dengan ramai pihak. Kita terpengaruh dengan kawan kita, terpengaruh dengan teman-teman kita dan mungkin guru kita yang memberikan kita input, maka kita akan terima itulah yang paling benar. Tetapi saat ini Allah asingkan itu semua. Kenapa? Kerana pengasingan inilah bermulanya perjalanan Islam di atas muka bumi. Dan kita nak cerita tentang Imam Mahdi, tuan-tuan. Bila cerita tentang Imam Mahdi, maka kembali kepada perjalanan, bagaimana yang perjalanan cerminan kepada Imam Mahdi, yakni Rasulullah SAW. Apa yang telah Rasulullah lakukan dalam perjalanan awal yang ada pada beliau, yakni mengasingkan diri dia daripada masyarakat yang ada pada saat itu. Beliau telah membawa diri beliau pergi ke satu tempat jauh, ya, jauh daripada masyarakat yang ada. Yakni dia pergi ke satu tempat namanya gua, ya, gua yang telah memisahkan beliau dengan keluarga, misalkan daripada sahabat-sahabat, misalkan daripada masyarakat yang ada di Mekah pada saat itu. Kenapa? Kerana pada saat itu, ya, dia memerlukan jawapan. Jadi kita kembali kepada satu peristiwa, suasana di mana Rasulullah SAW telah mengasingkan diri. Maka dari pengasingan itu, maka beliau mendapat jawapan, ya, mendapat suatu formula yang menjelaskan peranan dia, realiti tentang hidup dia, realiti tentang apa yang dia perlu lakukan. Maka di sinilah permulaannya Islam, ya, permulaannya turunnya Al-Quran, ya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya, bacalah. Maka dalam saat itu bacalah, yakni ilmu itu sampai kepada Rasulullah saat dia mengasingkan diri daripada masyarakat. Maka tuan-tuan dan puan-puan, jika kita lihat ini sebagai satu proses untuk memahamkan Imam Mahdi, lihatlah apa yang berlaku kepada perjalanan Rasulullah. Kerap saya bercakap perkara itu, kerap saya beritahu suasana sebegitu. Apa pun yang kita lakukan dalam hidup kita, bila kita sampai ke apa zaman sekalipun, dan kita berada zaman akhir, sekarang ni, dan kita berkaji tentang Imam Mahdi, kita harus lihat Imam Mahdi itu sebagai satu sosok, sebagai satu wadah, sebagai satu individu, sebagai satu pemimpin yang harus dan wajib memiliki cerminan bagi diri dia, mempunyai satu refleksi daripada sesuatu, yakni mesti ada pendua dia, mesti ada sesuatu yang boleh dilihat untuk kita melihat, yakni melihat apa yang sepatutnya wujud, patutnya jelas. Kerana atas sifat makhluk mesti ada pola dia, mesti ada bentuk dia, mesti ada sosok, mesti ada sesuatu yang boleh dihubungkan dengan apa yang kita nak faham. Jadi di sinilah kita kaitkan Imam Mahdi dengan Rasulullah SAW. Dalam video-video sebelum ni saya berulang kali sebut perkara ni. Maka apabila kita lihat COVID-19, cuba lihat ni persamaan dia, nampak tak? Tetapi kita hari ini telah diasingkan, telah dikembalikan kita kepada banyak suasana yang sebagaimana awalnya dulu. Sehingga kan satu saat Mekah sunyi, tidak ada lagi manusia yang tawaf, berhenti, tidak ada lagi manusia di Masjidil Haram, tempat dikatakan tempat yang suci, tempat yang tidak ada permasalahan, mengikut kefahaman masing-masing. Bukan apa yang saya masukkan, kefahaman masing-masing. Tempat itu begitu bersih, begitu sufi, dikatakan tanah haram. Datang satu waktu, datang satu makhluk yang besarnya tak sampai 200 nanometer rasanya, 150 ke 120 nanometer saiz, ya, virus tu telah menyebabkan Mekah sunyi sepi. Dan hari ini kita lihat hari ini semua duduk dalam satu tempat yang berasingan antara masing-masing, duduklah dalam diri masing-masing, kuarantin 14 hari. Cuba tuan-tuan lihat, sama tak dengan apa yang berlaku? Bagaimana Rasulullah SAW mengasingkan diri dia? Maka inilah hubungan kita dengan Imam Mahdi pada akhir zaman. Benar, bagi mereka yang ingin berfikir, bagi mereka yang ada keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, beriman kepada Al-Quran, maka ini sangat jelas tuan-tuan dan puan-puan, ada hubungan dengan
perjalanan akhir zaman berkaitan dengan Imam Mahdi. Macam mana yang saya katakan berkaitan dengan itu? Kerana kita dah saat ini harus kembali kepada diri kita, mula membuka diri kita, cari jawapan bagi diri kita. Barulah selepas kita mendapat jawapan itu, maka kita semua akan kembali dalam masyarakat dan masing-masing akan membawa diri kepada persoalan yang ada pada nilai yang telah Allah berikan pada setiap individu. Bukan lagi tertakluk kepada golongan-golongan yang ramai, bukan tertakluk kepada seseorang, tetapi masing-masing ada bahagian masing-masing untuk mengambil peranan sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana tuan-tuan dan puan-puan? Bagaimana analogi ini? Bagaimana dari segi penjelasan saya tentang hubungan Imam Mahdi dengan COVID-19? Nak cerita dari segi teknikalnya, COVID-19 ni ada begini. Dia datang daripada orang ni, datang daripada orang tu. Semua tu belum ada fakta yang jelas. Belum ada sesuatu yang dapat kita ambil untuk kita kaitkan dengan apa yang perlu kita lakukan. Tetapi fakta yang paling nyata kita boleh gunakan dan boleh kita ambil adalah proses ini berlaku kepada semua manusia. Tidak ada satu manusia pun yang terkecuali, semua juga terlibat. Maka apabila semua terlibat, kembali kepada hukum Allah, hukum alam yang satu, yakni apa juga yang berlaku, dia akan kembali kepada satu, yakni kembali kepada Allah. Maka dia tidak ada pengasingan. Bila tidak ada pengasingan, semua mendapat bahagian masing-masing, maka itu bermakna itu adalah hukum alam. Bila balik kepada hukum alam, maka baliklah kepada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Bila semua terkena, bermakna ini bukanlah hukuman pada seseorang, hukuman pada dia, hukuman pada grup tu, hukuman pada bangsa tu dan sebagainya. Tetapi ini adalah suatu proses pengasingan yang wajib kepada semua sebelum dunia ini dapat diatur kembali, dijalankan kembali kepada satu status yang sepatutnya membawa kita kepada realiti untuk kita mengenal Imam Mahdi. Bagi yang tidak dapat memahamkan apa yang saya cuba jelaskan ini tadi, inilah saatnya. Inilah saatnya untuk tuan-tuan dan puan-puan berfikir, buka Al-Quran. Rujuk di dalam Al-Quran. Jangan rujuk di dinding, jangan rujuk di buku sana, di buku sini. Hari ini, saat ini, kembalilah. Ya, peganglah Al-Quran. Ya, saya ada buku saya ni, buku Alam Teologi. Ya, saya memang ini adalah buku yang saya tulis, yang saya jadi buku asas kepada semua pelajar-pelajar dan mereka yang mengkaji Alam Teologi. Jadi maksudnya simboliknya ni adalah saat inilah kalau siapa yang malas membaca, tak suka membaca, inilah masanya untuk membaca, tuan-tuan dan puan. Mula mengkaji, kerana bacalah, Iqra' itu adalah permulaan kepada ilmu yang telah Allah berikan kepada manusia, iaitu kepada pemimpin yang besar, pemimpin junjungan besar kita, iaitu Rasulullah SAW. Maka bila kita nantikan Imam Mahdi berada di kalangan kita, berada di situasi di mana kita dapat bersama dengan beliau, maka kita kena melalui proses yang sama. Kita kena mula menempuh suasana sebagaimana yang telah beliau tempuh pada perjalanan beliau. Maksudnya macam mana? Pasti beliau melalui pengasingan dalam hidup dia. Tak gitu. Selama ini Imam Mahdi telah mengasingkan diri dia daripada masyarakat, daripada dunia yang ada pada hari ini. Dia tidak mengasingkan dia dengan alam semesta. Dia mengasingkan diri daripada masyarakat-masyarakat yang tidak mahu menggunakan akal fikiran yang Allah berikan, menggunakan rujukan yakni Al-Quran. Maka dia telah terasing daripada masyarakat secara langsung dan secara tidak langsung. Maka dia hidup sendiri. Dia hidup dalam keadaan yang berjalan dari satu tempat ke satu tempat. Dia melihat, meninjau, dan kita tidak kenal dia. Kenapa? Kerana kita tidak pernah melalui proses sedemikian. Kita tidak melalui proses bagaimana beliau lalui, sebagaimana Rasulullah lalui. Maka kita hanya sekadar mendengar cerita, kita mendengar kisah-kisah, talodan-talodan daripada guru-guru kita, daripada ustaz-ustaz, daripada kawan-kawan, daripada semua yang kita ada hubungan.
tetapi kita tidak pernah melakukan. Kita hanya sekadar mendengar. Kita tak faham apa maksud pengasingan. Kita tidak faham apa sebutnya kaluat. Bila disebut kaluat tu artinya kita terus tangkap, oh kaluat ni dua-dua tangkap oleh penguatkuasa syariah kerana dia berkaluat. Sedangkan istilah kaluat itu sendiri datang pada satu saat, iaitu duduk bersendirian. Duduk dalam satu saat Rasulullah berkaluat. Tapi cuba tuan-tuan dan puan tanya dengan diri tuan-tuan dan puan dan tanya dengan sekeliling masyarakat dunia hari ini. Satu perkataan ajalah. Tanya mereka, sebut saja kaluat, apakah yang datang dalam fikiran Malaysia? Maka sebut kaluat aja perkara yang negatif. Kaluat saja berarti ada berlaku ni satu suasana yang tidak baik di antara yang bukan mahram, lelaki dengan perempuan berkaluat. Mana istilah berkaluat yang awal yang di mana Rasulullah berkaluat? Ini contoh-contoh yang berlaku secara jelas yang selama ni kita tidak sedar, kita tenggelam dalam suasana yang penuh dengan persepsi-persepsi, penuh dengan kadang-kadang yang membawa kita kepada dunia fantasi. Maka apabila itu berlaku, bagaimana kita nak kenal Imam Mahdi? Bagaimana nak hubungkan dengan Imam Mahdi? Maka inilah proses yang perlu kita fahamkan. Jadi saat ini tuan-tuan dan puan-puan, selama 2 minggu bagi negara-negara yang mengalami kekangan 2 minggu tak boleh keluar, sebenarnya ini adalah satu anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita mahu berfikir, kalau kita mahu menggunakan akal fikiran kita, rujuklah kembali kepada Al-Quran. Dah tak ada siapa dah, tak boleh nak pergi surau, dah tak boleh nak pergi masjid, dah tak boleh, kita tak boleh pergi dengan jumpa sesiapa lagi dah. Maka pada saat ini tuan-tuan dan puan-puan, hanya kita dan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang mampu kita berguna. Maka inilah hakikat akhir zaman. Apabila sampai pada akhir zaman, tidak ada sesiapa yang boleh membantu kita, tidak ada sesiapa yang boleh menolong kita, tidak ada makhluk yang boleh memberikan suatu talian hayat kepada kita, tak ada apa-apa perkara yang boleh memberikan jawapan kepada kita, melainkan kita kembalikan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bulat-bulat kita serahkan diri kita. Teknologi yang begitu hebat tuan-tuan dan puan-puan, kita dengar dengan satelit, dengan internetnya, dengan segala macam pesawat boleh menjelajah angkasa, terbang sampai ke langit dengan roket dan sebagainya, membina rumah, gedung-gedung sebesar-besar gedung, buat rumah dalam air, buat rumah atas air, sehingga tidak terjangkau akal. Macam tu sekali manusia boleh membuat, begitu berhebat dengan kaya melimpah ruah. Tetapi di saat Allah memberikan ujian hanya sebesar tak sampai 100 atau 120 nanometer, makhluk yang bernama COVID-19, tidak ada satu perkara teknologi di dunia ini yang dapat menghentikan makhluk yang sangat halus, sangat-sangat halus, tak nampak dengan mata kasar kita, tak termampu. Mana dia senjata nukliernya, mana dia senjata-senjata laser dan macam-macam senjata yang hebat-hebat yang memusnahkan dunia, yang boleh menghancur, membunuh beribu rabai manusia. Mana kehebatan saintis-saintis dunia hari ini? Bila Allah hantarkan hanya sekecil nanometer saiz mikrob, saiz virus, tidak mampu ditangani, tidak mampu dikesan, tidak mampu dilakukan apa-apa oleh mana-mana makhluk di atas muka bumi. Tuan-tuan dan puan-puan, nikmat Allah yang mana satukah yang ingin kita dustakan? Nikmat mana satukah yang ingin kita nafikan? Inilah realiti dia. Juga apa yang berlaku pada saat ini, apa yang berlaku pada waktu ini adalah suatu keadaan yang sebenarnya untuk diri masing-masing. Bila kita dah faham, ini rasanya, buka baliklah Al-Quran, lihat baliklah Al-Quran. Tak faham secara langsung, baca terjemahan dia, lihat terjemahan dia, apa yang nak disampaikan oleh Allah. Maka pengasingan yang sedang berlaku COVID-19, ambillah pada faktor perjalanan Rasulullah untuk mengenal perjalanan Imam Mahdi di akhir zaman. Kita sedang diasingkan, jadi ambillah tempoh pengasingan ini untuk kita mengenal diri kita, kenal diri kita rata-rata, lihat diri kita rata-rata. Ataupun selama ini kita abaikan diri kita,
Kita lupakan diri kita. Kita hanya menjadi alat ataupun menjadi wadah kepada pihak-pihak yang lain. Muhasabah diri, renungkan kembali. Maka daripada situ, tuan-tuan dan puan-puan, Imam Mahdi akan menanti kita. Dan dia telah pun ada sebenarnya. Kalau itu yang kita fahamkan, maka dia akan ada bila-bila masa untuk kita duduk bersama dengan beliau. Kenapa? Kerana janji Allah tidak ada sesuatu pun yang mungkir. Tidak ada persoalan lambat atau cepat dengan janji Allah. Tidak ada persoalan jauh atau dekat dengan janji Allah. Tidak ada persoalan susah atau senang dengan janji Allah. Kerana janji Allah Subhanahu Wa Taala apabila sampai masanya, tidak akan berganjak walau satu saat ke depan, tidak akan berganjak walau satu saat ke belakang. Maka tuan-tuan dan puan-puan, persoalan yang harus kita fikirkan pada saat ini, di saat kita sedang duduk di dalam ruang masing-masing, di saat kita sedang berkaluat dengan diri kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, di saat kita sedang duduk mengenang dan memikirkan nasib kita, ini adalah suatu saat yang perlu kita ambil, yang tidak akan datang lagi kalau kita lepaskan. Dan apabila masa itu kita tidak jaga, masa yang diberikan oleh Allah pada saat ini, yakni kenikmatan untuk kita mendapat kembali kepada diri kita, tidak kita gunakan dengan sebaik-baiknya, tuan-tuan dan puan-puan. Janganlah kita impikan untuk menjadi pengikut. Jangan kita impikan untuk diri kita menjadi salah seorang daripada pembantu kepada Imam Mahdi. Kenal diri kita dulu, baru kita akan kenal siapa Imam Mahdi. Salam sejahtera. Saya Mas Abayu. Sambung lagi pada siri yang